UMNO tidak perlu memujuk mana-mana ahli parlimen pembangkang untuk menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, kata Datuk Seri Ahmad Maslan. Kementerian Komunikasi dan Digital KKD akan mengadakan perbincangan dengan agensi dan kementerian berkaitan berkenaan aspek kawal selia di TikTok Shop. Kerajaan mencadangkan masjid di seluruh negara mewujudkan tabung khas dikenali Tabung Kasih Rahmah sebagai usaha membantu golongan memerlukan, khususnya dalam kalangan ahli kariah serta golongan asnaf yang dalam kecemasan. Laporan penuh di saluran 501 dan esro awan.com.